ألا يا ابن الفاقي يا عبود اسجع بنية، تيقظ في دوج الليل واسمع ذي الوصية. إلى الرحمن تب من ذنوبك والخطية، ولازم ذكر مولاك بكرة والعشية. على الصلوات واظب عليها في الجماعة، ولا تغفل عن الذكر لله كل ساعة. وصر البطن واصبر على طول المجاعة، تغانم ساعة العمر من قبل المنية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallim. Pada episod yang lalu, kita menceritakan tentang pelayaran Syed Ahmad Jamalul ke Tanah Melayu. Dari pelabuhan Pulau Pinang, beliau menuju terus ke Kampung Limbung, atau ketika itu disebut juga Kota Limbung, yang mana di kawasan itu banyak terdapat kaum kerabat diraja Kedah dan juga pembesar-pembesar negeri Kedah. Di sana telah menetap Syed Muhammad Taha Al-Qadri. Beliau telah sampai terlebih awal ke negeri Kedah. Syed Muhammad Taha Al-Qadri ini telah mendapat tempat di Kesultanan Kedah pada awal kedatangannya. Sebelum kedatangan Syed Ahmad Jamalul ke negeri Tanah Melayu, kemungkinan besar Syed Ahmad Jamalul telah berutus surat dengan Syed Muhammad Taha Al-Qadri. Maka setibanya Syed Ahmad Jamalul ke pelabuhan Pulau Pinang, beliau terus menuju ke Kampung Limbung, Kedah. Pada episod yang lalu, kita telah menceritakan tentang perkahwinan antara Syed Ahmad dengan anak Syed Muhammad Taha Al-Qadri yang bernama Syarifah Aminah Muhammad Al-Qadri, dan mendapat seorang anak yang diberi nama Syed Harun Jamalul. Tidak lengkap sekiranya kita mencerita tentang keturunan Syed Ahmad Jamalul ini tanpa kita menyentuh kisah keluarga Syed Muhammad Taha Al-Qadri ini, kerana mereka juga ada hubung kait dan keterikatan dengan keluarga Syed Ahmad Jamalul di Perlis nanti. Adapun kisah yang saya dapat ini dan yang ingin saya kongsikan bersama, saya tidak berani mengatakan cerita ini 100% benar, dan kemungkinan ada tokoh tambah, kemungkinan ada yang disembunyikan, dan kemungkinan yang berlaku dalam perkisahan tersebut. Dan pelbagai versi yang kita pernah dengar, dan apa yang saya ingin kongsikan bersama pada hari ini dari penceritaan orang-orang tua dahulu dan daripada penulisan buku sejarah, agar kisah-kisah ini tidak hilang pada generasi kita dan generasi akan datang. Saya ingin berkongsi kisah ini. Yang akan saya kongsikan adalah versi yang menarik perhatian saya, yang kita akan dengarkan dalam episod ini. Ayuh kita sama-sama saksikan di dalam episod ini tentang kisah keluarga Syed Muhammad Taha Al-Qadri dan anak-anaknya. Selamat menonton. Syed Muhammad Taha Al-Qadri ini juga berasal dari Hadramut. Beliau datang lebih awal ke Kedah, dan tidak lama di sana beliau telah mendapat kedudukan jabatan tinggi di kalangan kerabat diraja Kedah. Beliau telah dikahwinkan dengan puteri dari Kesultanan Kedah dan tinggal di Kampung Limbung. Telah dikurniakan 3 orang anak, 2 orang lelaki dan 1 perempuan. Anak-anaknya adalah Syarifah Aminah, Syed Ibrahim,
dan Said Umar. Setelah beberapa tahun, isterinya meninggal dunia dan beliau kemudian menikah lagi dengan gadis dari pembesar negeri Kedah. Anak-anak lelaki beliau kemudian meningkat remaja dan dikatakan mempunyai masalah perkelahian di antara kalangan kerabat diraja Kedah sehinggalah membuat Sultan Kedah ketika itu murka. Ini mengakibatkan Said Muhammad Taha berasa malu dan menghukum anak-anaknya dengan tidak mahu melihat wajah mereka. Sehinggalah suatu saat, melalui Said Ahmad Jamalullail, ayah mereka mengarahkan anak-anak lelakinya keluar dari Kedah dan mencari kehidupan sendiri dengan berbekalkan ilmu, sedikit wang belanja dan senjata lembing. Ketika ini, Said Ahmad Jamalullail telah pun berkahwin dengan Sharifah Aminah Al-Qadri. Maka berangkatlah dua anak ini ke sebuah negeri Cenak, yakni Selatan Tai, dengan bekerja sebagai pengembala gajah. Mereka berdua telah dipesan oleh Said Ahmad supaya menyembunyikan identiti keturunan mereka dari pengetahuan ramai. Dua anak Said Muhammad ini yang bernama Said Ibrahim dan Said Umar telah pun disiapkan dengan ilmu agama, ilmu persilatan dan ilmu hikmah yang tinggi. Mereka harus menyembunyikan identiti dengan menyamar menjadi kuli penjaga dan penjinak gajah. Setibanya mereka di Cenak, mereka ditempatkan di bahagian gembala gajah Istana Kesultanan Cenak. Pada ketika itu, Raja Cenak yang kering telah meninggal dunia tanpa mempunyai anak dan meninggalkan seorang permaisuri yang masih muda. Sepanjang itu, Cenak telah dipimpin oleh permaisuri tersebut. Pada waktu itu, permaisuri sangat sukakan gajah. Suatu ketika, ada seekor gajah jantan yang mengamuk dan sukar dikawal. Ramai yang cuba menenangkan gajah itu, tetapi tidak berjaya. Seterusnya, pembesar istana bergegas meminta bantuan Said Ibrahim untuk menjinakkan gajah tersebut. Dengan izin Allah, gajah itu pun menjadi jinak. Sejak itu, kehebatan Said Ibrahim dan Said Umar hangat diperbualkan. Permaisuri bertanyakan menterinya, siapakah dua orang pemuda itu? Mungkin kerana ketampanan wajah mereka membuat permaisuri ingin tahu siapakah mereka berdua. Tetapi menterinya tidak tahu asal-usul dua orang beradik ini. Permaisuri lalu menitahkan Said Ibrahim yang menjaga gajah yang sering ditunggangnya dan dia mahu Said Ibrahim yang menemaninya ketika dia menunggang gajah. Lama-kelamaan, hubungan permaisuri dan Said Ibrahim menjadi semakin rapat dan mesra. Perlakuan tersebut membuatkan menteri dan pembesar istana menjadi khawatir dan pembesar telah berpakat untuk membunuh Said Ibrahim dan adiknya.
Rancangan jahat tersebut dapat dihidur oleh Said Umar dan Said Ibrahim. Oleh itu, dua orang beradik ini mula membuat rencana di suatu kenduri kahwin pembesar negeri Cenak. Said Ibrahim dan Said Umar berpencak silat. Di dalam majlis itu disaksikan oleh ramai orang. Ketika berpencak, Said Ibrahim meminta adiknya untuk menggaru-garu di belakangnya disebabkan gatal dengan menggunakan lembing pemberian ayah mereka. Dengan pantas, Said Umar menggaru serta mencincang belakang Said Ibrahim hingga bengkok mata lembing tersebut. Tetapi anehnya, mereka hanya ketawa tanpa mendatangkan sebarang kecederaan sedikit pun di belakang Said Ibrahim. Peristiwa itu membuatkan pembesar yang merancang membunuh Said Ibrahim terkejut dan membatalkan untuk membunuh kedua orang beradik itu. Para pembesar istana takut sekiranya mereka pula akan dikalahkan oleh dua orang beradik ini. Maka diputuskan oleh pembesar negeri Cenak supaya permaisuri berkahwin dengan Said Ibrahim Al-Qadri. Diringkaskan kisah, Said Ibrahim pun dinikahkan dengan permaisuri Cenak dan secara automatiknya Said Ibrahim diangkat menjadi Raja Cenak dan digelar Tunku Raja Cenak. Begitulah secara ringkasnya kisah keluarga dan anak-anak Said Muhammad Taha Al-Qadri, yakni mertua kepada Said Ahmad Jamalul Lail. Anak-anak Said Muhammad Taha Al-Qadri yang keluar daripada negeri Kedah telah pun sukses di negeri Cenak dan menduduki tahta Kesultanan Cenak dengan segala kebesaran.